Santainya. Ya. Hai, selamat datang kembali ke Inai Payat Channel. Nama saya Susan dan terima kasih kerana menonton video saya. Untuk video kali ini, saya akan kongsikan aktiviti yang sempat saya buat. Sebab banyak betul benda yang saya nak buat, tapi saya terpaksa prioritize lah. Sebab yalah dengan masa yang limited, dengan anak kecil semua, tak semua benda dapat kita buat dalam satu hari ataupun dalam masa-masa tertentu. Okey, dalam video ni ada random item yang saya nak selesaikan. Ini semua list yang saya perlu buat sebenarnya, tapi disebabkan ada limited time dan saya ada prioriti lain yang perlu saya utamakan juga, saya terpaksa lepaskan dululah kerja-kerja yang terpaksa saya tinggalkan. Untuk video ni saya akan kongsikan aktiviti-aktiviti yang saya buat sebagai suri rumah. Dan jika kalian masih baru dekat channel saya, selamat datang. Ini adalah channel saya berkenaan dengan homemaking dan juga motherhood. Kalau kalian sudi, boleh subscribe to my channel. Dan terima kasih untuk sokongan anda. Tanpa kita buang masa, kita teruskan dengan video kita. Sebelum tu saya voice over ni dalam keadaan hujan, so harap maaf ada background sound hujan sedikit. Okey, mula-mula ni saya tunjukkan video saya buat daging masak hitam. Ini adalah pertama kali saya buat dan resepi ni saya ambil daripada Cik Nom dan saya akan link dekat bawah lah dia punya resepi. Oh, jangan dekat sayang. Jangan dekat. Anda boleh ikuti apa yang saya masak ni berdasarkan daripada resepi yang saya linkkan dekat bawah. Ini kredit tu Cik Nom lah dia punya yang resepi ni. Cuma kali ni saya tidak sertakan ketumbar dengan cili kering sebab saya tidak mau dia pedas dan saya tidak ada stok serbuk ketumbar. Nampak gaya saya kena buat bahagian dapur kami ni lebih baby friendly sebab Payak dah start pandai pegang stove punya knob sudah. Dia boleh adjust sudah stove ni. Jadi perlukan sesuatu untuk halang dia dari buat yang lebih berbahaya lagi lepas ni. Okey, hampir selesai sudah daging masak hitam yang saya buat ni. Bagi saya, I'm not sure adakah dia percaya ataupun tidak sebab selalu saya tengok dekat kedai makan Melayu yang dimasak dia agak hitam legam yang mereka selalu masak daging masak hitam, tapi yang saya buat ni seperti daging masak kicap. Adakah dia benda yang sama? Saya pun tidak pasti. Tapi kalau ikut suami sedap jugalah makan ni. Seterusnya saya sambung aktiviti dengan potong seluar suami saya. Kalau ikut dalam list apa yang saya perlu buat hari ini dia tidak ada dalam list, tapi yang ini saya rasa agak urgent untuk saya siapkan sebab mungkin suami nak pakai juga. Seluar ni sebenarnya baru dibeli tapi perlu dipotong bahagian kaki dia sebab agak panjang sedikit. Sebelum ada Payak, iaitu masa saya mengandungkan Payak, saya ada ambil kelas menjahit. Sebab itulah saya ada peralatan menjahit. Tapi selepas Payak lahir, saya terpaksa stopkan dulu aktiviti menjahit saya. Hai. Mengalah aja. Niat. Sebab ialah sibuk dengan anak yang kecil ni kan. Dan anak pertama lagi tu dan agak banyak perlu saya belajar, jadi saya tinggalkan sekejap dunia jahitan. Sekarang ni Payak dah besar sikit, saya mungkin saya start balik menjahit tapi saya perlu berhati-hatilah sebab banyak sekali barang tajam yang perlu dipakai masa menjahit ataupun semasa proses menjahit. Saya tak guna mesin jahit tepi, jadi saya masukkan saja bahagian hujung seluar ni untuk tidak menampakkan bahagian benang dia yang terkeluar.
Sebenarnya saya fast forwardkan video saya ini, saya sambung menjahit dia pada waktu malam sebenarnya, tapi saya nak cantumkan dia aktiviti ini dalam satu time frame sajalah. So saya settlekan bahagian menjahit dia pada waktu malam. Ini suami saya tolong saya ambil video. Okay, mesin saya cuma mesin tangan saja yang tidak menggunakan elektrik. Mesin ni dah dihadiahkan oleh suami saya awal-awal dulu sebelum saya belajar menjahit lagi. Jadi mesin ni masih lagi berfungsi dengan baik. Ini seluar bila dah siap jahit dan juga dah iron. Dia tidaklah sempurna, especially this part. Dia punya beginning dan ending dia tidaklah perfect sangat. I'm not sure how to handle this part. Tapi tak apa, dia dekat bahagian dalam, so mungkin hopefully tak apa nampak lah. Okay, ni hasil akhir dia. Bersihkan kereta. Nah, hai. Ini semua yang sudah saya kumpul, yang perlu bawa masuk dalam. Ada limau lagi tu. Okay. Hello. Saya perlu bawa. Hello. Hello. Iya. Ini drawer sudah saya kemas. Bolehlah. Ada barang yang masih boleh dikeluarkan, tapi saya biarkan dulu lah dalam ni. Sampah sini sudah saya clear. Dalam ni sudah saya keluarkan barang. Okay, cuma tinggal vacuum lagi. Perlu vacuum. Just bersihkan dalam saja. Kat luar kemudian hari lah. Misi tengah bersantai dekat dia punya lubang. Aduh, banyak betul lubang dia. Korek sudah. 1, 2, 3, 4. Misi santainya. Nah, Naim. Bah. Naim. Nih. Kat sini lah. Dah bersih dah. Ini dah buat tadi. Dah siap dah. Okey. Mana? Kasih tolong. Ya. Kak dan maang na jangan ha. Naim. Una ya? Una ha? Aram ni maram. Aram. Ini. Ini. Aram salat. Nakin. Naklaan. Nah, off na. Sudah. Pada sebelah petang, bila suami dah balik, kami bertiga bersihkan kawasan belakang rumah. Kumpul semua daun-daun ataupun bahagian-bahagian pokok yang kering, kemudian nyalakan unggun api. Kalau kalian ada tengok video saya yang lepas, kami ada tebang pokok kelapa kami, dan setelah beberapa hari ataupun mungkin dah seminggu, ada daun-daun yang sudah kering boleh dibuat untuk bakar. Inilah riadah kami pada petang hari. Kalau tak keluar ataupun jogging, kami akan buat aktiviti dekat kawasan rumah sajalah. Masa kami beli rumah ni pun, kami ambil keputusan untuk ambil rumah ni disebabkan kawasan luar dia yang agak luas, dan kami consider untuk ambil rumah ni untuk anjing kami Missy. Sudah tua, sudah Missy ni. Dia kalau ikut tahun manusia, dia sudah berumur 7 tahun. Dan untuk seekor anjing Great Dane, umur dia ni sudah sangat tua sudah. Dan dia sudah semakin menunjukkan ketuaan dia ni. Kami punya motif untuk beli rumah yang ada backyard yang luas ni pun untuk anjing kami ni jugalah. Dan selepas kami pindah ke Samarahan, rumah ni dibiarkan begitu saja, tak ada orang sewa, jadi dia ada sedikit semak. So kami buat keputusan untuk clearkan kawasan-kawasan dekat luar rumah ni. Saya tunjukkanlah bahagian belakang rumah ni. Kita go through sekeliling dia.
Oh ya, sejak kami pergi Samarahan, ada pokok-pokok yang mertua saya tanam dan ada sebahagian yang mungkin kami akan simpan, tetapi bila ada part yang agak mengganggu pergerakan misi, kami dua suami bercadang untuk tebas ataupun pindahkan ke kawasan tepi supaya mudah misi nak mundar-mandir dekat bahagian luar rumah ni. Selepas tu saya siram pokok ni sebab ini pokok limau yang kami bercadang untuk tanam. Dan mengikut bapa saya perlu siram selalu, jadi saya berusaha untuk siram pokok ni setiap hari, pagi dan petang. Dan apalagi kalau budak kecil ni tengok kita buat kerja, mesti dia pun nak tolong juga. Salah Nana. Titi haun jilang ok. Titi soi tak nak. Soi nan. Aduh. Nana, belajar. Katok kami sih. Nagrang. Ayun, nay. Ini minang na, ini na. Ini imso na. Nan. Ini ke? Nan. Masak. Nah, naim. Mangga manan. Naim. Jaganya at ha. Lehe. Oke. Nana. Oke. Aduh. Anak. Ya, udah. Makasih. Ada sedikit drama di penghujung video saya ni. Haha, it's okay, it's under control. Oke, sekian saja video saya kali ini. Terima kasih karena sudi menonton. Sampai kita berjumpa lagi di video saya akan datang. Terima kasih semua. Selamat berhujung minggu.